bahagian ini kepalanya. Dan sebelum itu kita membicarakan berkenaan dengan hukum melakukan solat janazah di adalah fardu kifayah. Maka apabila kita melakukan solat janazah, kita melakukan niat ini fardu dan bukan ini niat ini sunnah. Sebab ini dia adalah fardu kifayah dan bukan ini solat ini sunnah. Dan minggu lepas juga saya telah membicarakan berkenaan dengan apa yang dimaksudkan dengan ini fardu kifayah. Dan penulis memberikan keadaan kalau sekiranya ada ramai janazah yang mahu disolatkan, maka yang paling afdal adalah kita melakukan satu solat janazah bagi satu janazah. Satu solat janazah bagi satu janazah. Akan tetapi kalau sekiranya janazah banyak dan tidak ada masa dan sebagainya, maka boleh yang ini dilakukan dengan satu kali. Yakni 3-4 janazah, yakni misalan ataupun 10 janazah dilakukan yakni dengan yakni satu kali. Maka kita kedepankan lelaki daripada wanita dan kanak-kanak. Maka di bahagian yakni imam kita meletakkan janazah lelaki, selepas itu baru yakni jenazah kanak-kanak, dan selepas itu yakni baru janazah wanita. Dan kita kedepankan mereka daripada kalangan ulama ataupun awliya ataupun yang hafal Al-Quranul Karim lebih yakni daripada yang lain dalam kedudukan mereka dekat yakni kepada imam. Ini kalau sekiranya solat itu belum lagi dilaksanakan dan kita ada masa yang untuk melakukan sedemikian. Tetapi kalau sekiranya kita mengatakan sudah ini janazah sudah diletakkan di hadapan dan sebagainya, maka kita tidak melakukan ini sedemikian. Yakni kita melakukan solat ini seperti biasa, melainkan kalau jenazah yakni yang dikedepankan adalah jenazah ini wanita, maka kita mengangkatnya dan kita meletakkan yakni dia ke belakangnya. Ini adalah ikut urutan ini bagi solat jamaah. Jadi ini yang sikit lebih kurang apa kita bicarakan pada minggu yang lepas. Selepas itu penulis ini membicarakan berkenaan dengan tidak diwajibkan kita mengatakan kifayah dalam niat, hanya diwajibkan kita mengatakan fard, perkataan fard, usalli fardal janazah. Tapi kalau sekiranya kita nak menambahkan kifayah, usalli fardal janazati kifayatan, maka tidak ada masalah di dalamnya. Selepas itu beliau mengatakan wa yukabbiru arba'an rafi'an yadaihi. Dari sekarang ini kita akan masuk ini kepada pelaksanaan solat janazah itu sendiri. Maka solat janazah ada 4 takbir. Ini yang penulis ini mengatakan wa yukabbiru arba'an. Dan keempat-empatnya kita mengangkat tangan. Ini maksudnya mengangkat tangan ini seperti dalam solat biasa. Jadi kita melakukan ini 4 takbir wa yada'u yumnahu ala yusrahu baina kulli takbiratain. Jadi di antara yakni 2 takbir kita meletakkan tangan kita seperti dalam solat. Yakni tangan kanan di atas ini tangan kiri. Fa in kabbara khamsan wala amdan lam tabtul. Kalau sekiranya seseorang itu dia melakukan takbir yang kelima ataupun dia takbir 5 kali walaupun dengan sengaja, tidak batal salatnya. Apa sebabnya? Sebab kita ada khilaf ini ulama berkenaan dengan 4 takbir ataupun 5 takbir. Jadi kalau sekiranya dia melakukan 5, maka ini tidak membatalkan salatnya. Akan tetapi bagi makmum tidak mengikuti imam. Bagi makmum ini tidak mengikuti imam kalau sekiranya dia melakukan yakni 5 takbir. Sebab ini bukan yang pendapat yang dipilih dalam mazhab al-Imam Syafi'i. Walakin la yutabi'uhu al-ma'mum fil khamisah. Makmum tidak mengikut imam apabila ada takbir pada takbir yang kelima. Bal yantaziru liyusallima ma'ahu. Jadi apa yang sepatutnya makmum ini melakukan adalah makmum tunggu sampai imam ini memberikan salam dan dia melakukan salam ini bersama imam. Wa yaqra'ul fatihata ba'dal ula. Selepas itu selepas kita melakukan takbir ini yang pertama, maka diwajibkan kita baca Fatihah. Ini adalah daripada rukun salat ini janazah. Jadi yang pertama sekali rukun salat janazah adalah niat. Diwajibkan ini kita niat, dan daripada kandungan niat tersebut adalah kefarduan. Sebab ini adalah fardu kifayah. Kita niat, ini adalah rukun ini yang pertama. Rukun ini yang kedua adalah melakukan takbir ini 4 kali. Yang ketiga adalah membaca suratul Fatihah selepas takbir ini yang pertama. Membaca ini suratul Fatihah selepas ini takbir ini yang pertama. Ini yang penulis ini mengatakan. Maka bacaan dan syarat-syarat bacaan semua sama seperti solat biasa. Ini rukun qauli. Ini wajib kita melafazkannya dan sebagainya. Wa yundabu ta'awuz wa ta'min dunal istiftah wa surah. Jadi disunatkan kita baca ta'awuz, ini a'udzubillahi minasyaitonirrajim, dan kita baca ini suratul Fatihah dan amin.
Tapi tidak disunatkan kita mendatangkan doa iftitah, yakni Allahu akbar kabira, alhamdulillah katsira, subhanallah berkata ma'asila. Ini tidak disunatkan. Dan begitu juga tidak disunatkan yakni kita baca surah ini seperti surah Al-Kafirun, surah yakni Al-Ikhlas. Ini tidak didatangkan yakni dalam solat janazah, sebab solat janazah ini diringkaskan, yakni solat ini yang diringkaskan. Wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da thaniyah. Maka kewajipan yakni yang kedua adalah kita selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas ini takbir ini yang kedua. Yang paling minimum kita boleh mengatakan Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Yang afdal seperti mana kita mendatangkan dalam tasyahud akhir, yakni salawat ini Ibrahimiyah. Dari ini kita melakukan selepas takbir ini yang kedua. Summa yad'u lil mayyiti ba'da tsalitsah. Selepas itu dia mendoakan bagi si mati selepas takbir ini yang ketiga. Maka di sini kita nak kena pay attention sikit ya. Bismillah. Penulis ini mengatakan dia mendoakan bagi si mati. Maksudnya dia mendoakan dengan doa yang khusus ini bagi si mati. Dan doa itu harus dilafazkan. Dan dilafazkan ini mesti dalam bahasa Arab. Ini dia tidak boleh bahasa Melayu, bahasa English. Maka sekurang-kurangnya bila kita nak melakukan solat janazah, kita harus menghafal sesuatu daripada doa bagi si mati. Biasa kita mengatakan Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Kalau kita dapat hafal doa ini, maka alhamdulillah kita mendatangkan ini selepas ini takbir yang ketiga. Maka kita kedepankan doa yang khusus bagi si mati. Selepas itu baru kita doa yang umum. Kita boleh cakap Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Akan tetapi doa yang khusus ini mesti wujud selepas ini takbir ini yang ketiga. Ini yang penulis ini mengatakan di sini fayaqul, maka dia memberikan misal doa yang panjang ini di sini. Insyaallah saya akan membacanya. Tetapi apa yang saya ingin mengatakan di sini adalah kita ada doa yang minimum. Kalau bagi mereka yang susah nak hafal doa ini dibaca oleh Nabi SAW yang kita lihat ini dinukilkan di sini, maka kita boleh ringkaskannya. Ini kalau kita ajar jemaah ini misalnya yang tidak tahu melakukan salat janazah dan tidak faham ini bahasa Arab, maka hanya menghafal Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, ataupun Allahumma ighfir li hadhil janazah, ataupun li hadzal mayyit, li hadzal mayyit, Allahumma ighfir li hadzal mayyit, ataupun Allahumma ighfir li hadhil janazah. Ataupun kalau janazah ini wanita, kita mengatakan Allahumma ighfir laha. Kita boleh tambahkan warhamha wa'afiha wa'fu anha. Maka beliau mendatangkan ini doa yang diwaritkan. Maka beliau mengatakan fayaqulu Allahumma hadza 'abduka wa ibnu 'abdika kharaja min ruhid dunya wa sa'atiha. Ini adalah daripada doa yang disunatkan kita baca. Permulaan doa ini menyifatkan tentang kesian jenazah ini. Kita mengharapkan kepada Allah, ya Allah, sungguhnya ini adalah hamba-Mu. Dia telah keluar daripada dunia ini dan dia telah kembali kepadamu, kepada alam ini selepas keduniaan. Wa mahbubuhu wa ahibba'uhu fiha, dan dia telah meninggalkan manusia-manusia yang dia telah cinta. Ila zulmatil qabri wa ma huwa laqihi, dan dia telah kembali dia akan kembali kepada kegelapan kubur dan apa-apa yang dia akan berhadapan dengannya. Kana yashhadu alla ilaha illa anta wahdaka, sesungguhnya dia bersaksi bahawasanya tidak ada Tuhan yang melainkan kau yang ya Allah. La syarika lak, tidak ada sekutu yang bagi engkau. Wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk, dan bahawasanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hamba-Mu dan rasul-Mu. Anta a'lamu bihi minna, engkau lebih mengetahui tentang jenazah ini lebih daripada kami. Allahumma innahu nazala bika wa anta khairu manzulin bih, ya Allah, sesungguhnya dia telah kembali kepadamu dan kau adalah sebaik-baik yang membalas sesiapa yang kembali kepadamu. Wa asbaha fakiran ila rahmatika, dan sesungguhnya dia dalam keadaan sangat memerlukan kepada rahmat-Mu. Wa anta ghaniyun an adabihi, dan kau tidak memerlukan untuk mengazabnya. Kau tidak maksudnya dalam keadaan memerlukan ataupun mahu membalas misalan. Allah tidak memerlukan kepada azab. Dia melakukan azab ini berdasarkan kehendaknya dan keadilannya, bukan satu paksaan ke atas. Ini akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan dia mengatakan selepas itu waqad ji'naka raghibina ilaika syufa'a lahu, dan sesungguhnya kami telah datang ya Allah dalam keadaan kami nak memberikan doa kepadanya dan syafaat kepadanya, dan meletakkan harapan kami kepadamu ya Allah.
supaya engkau mengampunkannya. Allahumma in kana muhsinan, ya Allah kalau sekiranya dia orang yang baik, fazid fi ihsani, maka tambahkanlah kebaikan ini baginya. Wa in kana musian fatajawaz anhu, kalau sekiranya dia sebaliknya ini tidak baik, maka ampunilahnya. Walaqihi bi rahmatika ridak, berikanlah ini keredaanmu ini kepadanya ya Allah. Waqihi fitnatul qabri wa adabah, ya Allah jauhkanlah dia daripada fitnah ini kubur dan azabnya. Wafsah lahu fi qabrihi, maka bukakanlah ini kuburnya. Wajafil arda an janbaihi, dan bukakanlah bumi ini daripada menjauhi ini badannya. Walaqihi birahmatikal amna min adabik, dan berikan kepadanya keamanan daripada azabmu. Hatta tab'athahu aminan ila jannatik, sehingga engkau dapat membangkitkannya dalam keadaan aman dan dia dapat dimasukkan ke dalam syurga. Ya Arhamar Rahimin, wahai Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih dan penyayang. Jadi ini adalah khulasah, yakni maksud daripada doa yang dinukilkan oleh penulis ini di sini. Jadi kita lihat ini doa ini dia mengkhususkan bagi si mati. Jadi bagi takbir ini yang ketiga, kita mendoakan ini khusus ini bagi ini si mati. Dan ada banyak lagi cara-cara kita boleh mendatangkan ini doa, tidak ada masalah, kita boleh mendatangkan ini dalam salat jenazah. Tetapi apa yang penting kita harus faham, mesti dalam bahasa Arab ya. Kalau kita mula doa terus ini bahasa Melayu, ini batal salat kita. Dia hukum sama seperti salat ini yang lain. Jadi kita tidak ada pilihan melainkan sama ada kita nak kena menghafalnya. Wa hasuna an yuqaddima alaihi, dan juga daripada doa sebagai permulaan penulis mengatakan di sini sebagai muqaddimah, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, ya Allah ampunilah mereka-mereka yang hidup di antara kami dan mereka yang telah meninggal dunia. Wa syahidina wa raibina, dan mereka yang hadir bersama kami dan tidak hadir bersama kami. Wa saririna wa kabirina, dan mereka-mereka yang kecil daripada kami dan dewasa daripada kami. Wa dhakarina wa unsana, dan golongan lelaki dan golongan wanita kami. Allahumma man ahyaitahu minna fa ahyihi 'alal Islam, ya Allah sesiapa yang kau telah masih memberikan kehidupan, maka berikanlah dia taufik untuk berpegang kepada agama Islam. Wa man tawaffaitahu minna fatawaffahu 'alal iman, dan barang siapa yang kau telah meninggalkan mereka, maka meninggalkan mereka dalam keadaan iman. Dan ini juga daripada doa yang dibaca Nabi SAW. Wa yaqulu fi salati ala tifli, selepas itu dia menukilkan doa yang dibaca kalau sekiranya yang meninggal dunia itu budak kecil, yang belum baligh. Seperti mana kita mengetahui budak kecil ini bukan mukallaf, bayi yang meninggal dunia ini apa dosanya? Apa yang sepatutnya kita mendoakan bagi si bayi. Kalau kita mengatakan Allahumma ighfir lahu, ya Allah ampunilah dia, pada hakikatnya dia tidak ada dosa. Bukan maksudnya ini salah kita mengatakan sedemikian, tetapi ada doa-doa yang diajarkan Nabi SAW kalau sekiranya yang meninggal dunia itu adalah seorang bayi. Maka dia mengatakan di sini, wa yaqulu fi salati ala tifli ma'a hadha thani, Allahumma ja'alhu faratan li abawaihi. Daripada doanya adalah, ya Allah jadikanlah kematiannya sebagai sebab kebahagiaan dan sebab pahala bagi kedua ibu bapanya. Bayi kecil yang meninggal dunia, kebiasaannya ibu bapa ini akan merasa sedih. Wasalafan wa zukhran wa'izatan wa'tibaran wa syafi'a, ya Allah jadikanlah kematian kepadanya satu kematian yang mendatangkan gantian, yang mendatangkan pahala, yang memberikan mau'izah, sebagai satu peringatan dan i'tibar, dan jadikanlah dia sebagai syafi', yang memberikan syafaat bagi kedua ibu bapanya pada hari kiamat. Wasaqil bihi mawazinahuma, dan beratkanlah neraca pahala kedua ibu bapanya. Wa afrir sabra ala qulubihima, dan berikanlah kesabaran kepada hati-hati mereka, huma balik kepada kedua ibu bapa bagi budak kecil ini. Wa yaqulu ba'da rabi'ah, selepas itu penulis mengatakan selepas takbir yang keempat. Jadi ini semua berkenaan dengan takbir yang ketiga, doa yang kita mendatangkan selepas takbir yang ketiga. Manakala takbir yang keempat, dia mengatakan di sini selepas kita melakukan takbir yang keempat, kita baca doa ini, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Ini yang biasa kita baca, senang untuk kita hafal. InsyaAllah mudah-mudahan antum semua menghafalnya. Apa doanya? Allahumma la tahrimna. Kita lihat di sini. Allahumma
La tahrimna ajrahu. Ya Allah, janganlah kau mengharamkan ke atas kami pahalanya. Wala taftinna ba'dahu. Dan janganlah kenakan kepada kami fitnah, yang ini selepas kematiannya. Waghfir lana walahu. Dan ampunilah kami dan dia. Summa yusallimu taslimatain. Dan akhir sekali kita memberikan salam, yang ini 2 salam. Salam yang pertama dengan salam ini yang kedua. Jadi sekarang penulis ini dia merumuskan rukun-rukun solat janazah. Jadi ini sangat penting sekali ya. Selepas dia dah membicarakan secara ringkas bagaimana kita melakukan solat janazah, maka dia mengatakan wa wajibatuha sab'atun. Yang ini rukun-rukun solat janazah, kesemuanya kita ada 7 perkara. Pertama sekali an-niyatu, iaitu niat. Yang kedua adalah berdiri, yang ini wajib ini kita berdiri. Kalau sekiranya kita mampu melakukan berdiri, ini sama seperti ini solat ini biasa. Wa arba'un takbirat, dan 4 ini takbir. Selepas itu yang kelima, yang keempat adalah membaca Fatihah. Ini pada sama ada kita baca pada takbir yang pertama ataupun takbir yang keempat. Ini pendapat yang mu'tamad dalam mazhab. Kalau kita tidak baca pada takbir yang pertama, kita boleh membacanya selepas ini takbir yang keempat. Wassalatu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang ini selepas takbir yang kedua. Wa adna du'a lil mayyit, dan doa yang minimum ini bagi si mati. Allahumma ighfir li hadzal mayit. Ya Allah, ampunilah orang yang sudah meninggal ini. Ini dibaca yang ini selepas yang takbir ini yang ketiga. Dan akhir sekali adalah salam yang yang pertama. Berkenaan dengan apa yang dibaca selepas takbir yang keempat tidak diwajibkan. Apa yang wajib adalah hanya kita melakukan takbir yang keempat. Tetapi disunatkan kita mendatangkan doa selepas takbir yang keempat, seperti mana kita membicarakan sebelum ini. Dan selepas itu beliau mengatakan wa syartuha ka ghairiha, syarat-syarat ini salat janazah sama dengan salat ini yang biasa. Wa yazidu taqdimul rusli wa an la yataqaddam 'ala al-janazah, dan juga wajib ini kita nak kena kedepankan mandi janazah dulu baru kita salat janazah, dan tidak dibolehkan kita melakukan salat janazah di hadapan janazah. Yang ini janazah kat belakang, kita kat depan. Tidak dibolehkan. Janazah mesti dekat depan, baru sah ini salat. Wa tukrahu qabla al-kafan, dan makruh kita melakukan salat janazah sebelum dikafankan walaupun dia telah dimandikan. Fa in mata fi bi'rin aw tahta hadamin wa ta'adzara ikhrajuhu wa rusluhu lam yusalla alaih. Kalau sekiranya dia meninggal dunia dalam perigi misalnya, tak dapat keluarkan mayatnya, ataupun yakni dia dihempas bangunan yang runtuh, kita tidak dapat keluarkannya, dan kita tidak dapat memandikannya, maka tidak dibolehkan kita melakukan salat ke atasnya. Wallahu a'lam bissawab. InsyaAllah ini kita akan meneruskan ini pada minggu yang akan datang insyaAllah. Saya ingat selepas kita habis bab janazah ini, saya akan masuk ini pada bab ini puasa ini insyaAllah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.